Ahli MKT UMNO dakwa Datuk Seri Anwar beri alasan baru elak Najib Razak jalani hukuman penjara di rumah. Teresa Kok persoal gesaan Wika Siong agar kes kemalangan LRT diselesai di luar mahkamah. Kerajaan Kelantan sedia beri kerjasama berhubung isu telaga jejari. PAS beritahu Taqiyuddin tidak pernah bangkit isu homoseksual terhadap Perdana Menteri. Pengerusi MADA dakwa MB Kedah masih tidak move on. Syed Saddiq dedah penulisan bukunya ada cadangan jadikan Azmin Ali sebagai Perdana Menteri pada tahun 2018. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Net Start News edisi tengah hari 16 Mei 2024 bersamaan 8 Zulkaedah 1445 Hijrah. Sebelum itu, jangan lupa untuk subscribe YouTube Net Start TV dan follow Facebook Net Start Malaysia. Ahli Majlis Kerja Tertinggi MKT UMNO Fuad Zakar Shi berkata, pandangan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim bahawa Yang di-Pertuan Agong perlu mempertimbangkan tahanan rumah kepada Najib Razak selepas kes 1MDB selesai merupakan alasan baru yang diberikannya. Beliau mendakwa rakyat akan berpandangan bahawa Datuk Seri Anwar tidak mahu melaksanakan titah addendum bagi membolehkan bekas Perdana Menteri itu menjalani tahanan di rumah. Beliau berkata demikian bagi mengulas kenyataan Perdana Menteri dalam satu wawancara baru-baru ini. Sebelum ini dikatakan titah addendum YDP Agong ke-16 dibuat di luar mesyuarat Lembaga Pengampunan. Fuad secara sinis mempersoalkan mengapa Perdana Menteri tidak mengeluarkan kenyataan tersebut sebelum PRK KKB. Semalam, Datuk Seri Anwar dilaporkan berpandangan Yang di-Pertuan Agong hanya patut mempertimbangkan tahanan rumah kepada Najib hanya selepas selesai kes 1MDB. Naib Pengerusi DAP Teresa Kok mempersoalkan gesaan Presiden MCA Wika Siong agar kes saman cuai mangsa kemalangan dua tren LRT 3 tahun lepas diselesaikan di luar mahkamah dengan sikap perikemanusiaan. Beliau mempersoalkan kepada WI mengapa beliau sendiri tidak menawarkan sesuatu yang berperikemanusiaan kepada mangsa pada 2021 ketika beliau menjadi Menteri Pengangkutan. Semalam, WI menggesa kes saman cuai mangsa kemalangan dua tren LRT itu diselesaikan di luar mahkamah bagi menjimatkan kos dan masa kerajaan. WI yang menjadi Menteri Pengangkutan antara 2018 hingga 2022 menuntut kerajaan bersikap berperi kemanusiaan dan menyelesaikan kes itu di luar mahkamah, bukan menggunakan prosedur mahkamah yang akan mengambil masa beberapa tahun. Kok mendakwa kenyataan WI itu berbau kemunafikan dan tidak jujur, malah tindakannya mendesak kerajaan sekarang sekadar melepaskan batuk di tangga. Kerajaan Kelantan akan memberi kerjasama penuh kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM berkaitan kes rasuah dan seleweng pembinaan telaga jejari yang tidak berfungsi untuk membekalkan air kepada penduduk. Timbalan Menteri Besar Kelantan, Dato' Mohd Fazli Hassan berkata, Kerajaan Kelantan tidak akan mengganggu proses penyiasatan yang sedang berjalan. Beliau menyerahkan kes itu kepada SPRM untuk menyiasat secara adil dan orang ramai dinasihatkan tidak membuat sebarang spekulasi berhubung kes itu. Sementara itu, Pengerusi Jawatankuasa Kerja Raya Infrastruktur Air dan Pembangunan Luar Bandar Negeri, Datuk Dr. Izani Husin berkata, SPRM harus menyiasat kes berkenaan secara profesional dan telus. Semalam, SPRM menahan 4 individu lelaki termasuk 2 bekas pegawai kanan syarikat air di Kelantan bagi membantu siasatan berkaitan pembinaan telaga jejari yang gagal berfungsi untuk membekalkan air kepada penduduk. Kesemua mereka yang berusia antara 40 hingga 60-an itu ditahan secara berasingan antara 7 hingga 10 pagi.
Pengarah Jabatan Penerangan PAS Nazir Helmi menegaskan setiausaha agungnya Datuk Seri Taqiyuddin Hassan tidak pernah membangkitkan isu homoseksual terhadap Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Sebaliknya, rakaman ceramah di PRK KKB dipotong, disunting dan dimanipulasi dengan niat buruk. Katanya, hasil akhirnya tidak menggambarkan konteks keseluruhan yang hendak disampaikan. Terdahulu tersebar video ringkas di TikTok yang menunjukkan Taqiyuddin mendakwa Datuk Seri Anwar sebagai pengamal homoseksual tegar. Nazir berkata penelitian mereka mendapati Taqiyuddin hanya mengulangi apa yang disebut oleh Ketua Pembangkang Datuk Seri Hamzah Zainuddin berkenaan pembelaan terhadap Datuk Seri Anwar akibat dakwaan portal Itali. Menteri Besar Kedah Datuk Seri Muhammad Sanusi Maknoor memohon ganti rugi RM200 juta ringgit setahun daripada Kerajaan Persekutuan kerana mendakwa negeri itu hilang pendapatan disebabkan perlu mengekalkan tanah sawah demi keterjaminan makanan negara. Ganti rugi itu dianggapnya munasabah kerana permintaan membangunkan tanah sawah bagi tujuan perumahan, industri dan komersial meningkat setiap tahun. Mendedahkan Kedah hilang cukai pembangunan yang jumlahnya RM1,000 per hektar berbanding hanya RM15 per hektar bagi sawah, Menteri Besar juga menegaskan tidak adil untuk membuat perbandingan Kedah sebagai negeri miskin sedangkan ia diarah menjadi miskin. Kenyataan Muhammad Sanusi itu dibalas Pengerusi Lembaga Kemajuan Pertanian Muda MADA, Datuk Dr. Ismail Saleh dalam satu kenyataan menegaskan Kedah tidak pernah dipaksa atau perlu menjadi miskin hanya kerana menanam padi. Katanya, Menteri Besar Kedah itu dikatakan tidak boleh move on mengenai pendapatan Kedah. Dr. Ismail yang juga bekas Exco Kesihatan Kedah berkata, kenyataan Muhammad Sanusi itu menunjukkan kerajaan negeri ketika ini seolah-olah buntu untuk mencari sumber pendapatan lain. Syed Saddiq Syed Abdul Rahman mendedahkan dalam bukunya Jalan Tegak terdapat cadangan untuk menjadikan Datuk Seri Muhammad Azmin Ali sebagai Perdana Menteri pada tahun 2018. Jelas Ahli Parlimen Muar itu, cadangan tersebut telah menyebabkan rasa tidak selesa Tun Dr. Mahathir Mohamad yang ketika itu adalah Pengerusi Pakatan Harapan. Menurut tulisan buku itu juga, ada menyatakan pandangan daripada pihak Tun yang menyatakan ia adalah gerakan Azmin untuk membelakangkan Tun. Ekoran daripada itu, beliau yang pada ketika itu pegawai kepada Dr. Mahathir cuba menjadi orang tengah untuk mendamaikan kedua-dua pemimpin tersebut. Selepas pilihan raya umum ke-14 pada 9 Mei 2018, Dr. Mahathir dilantik sebagai Perdana Menteri ke-7 dan menjadikan Azmin sebagai Menteri Ekonomi dalam kabinetnya. Namun, kerajaan PH hanya berusia 21 bulan, tumbang selepas Dr. Mahathir meletak jawatan pada 24 Februari 2020. Sekian untuk edisi tengah hari ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Netstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Netstep Malaysia dan subscribe YouTube Netstep TV. Netstep Malaysia menjangkau informasi, mengorak inspirasi. Saya Asma Ismail, Assalamualaikum dan salam sejahtera.